Oh my gosh. Apa ni? Matur hun bak hi. Apa tu you? I tak tahu. Hi Steven. Apa tu? What? Hi boy win. Hello. You hi. Sayang ilah muah-muah handi. Tolong stay 500. Bahasa Sarawak nak belajar tak? Boleh juga. Macam mana kalau tanya dah makan ke bahasa Sarawak? Samek Macam mana? Bahasa Sarawak? Tak, sudah makan tak? Oh, tak. Okay. Kita sudah makan tak? Thank you Abang Wan. I love you sayang. Apa ni? Live Wisdom. Guys, yang mana masuk tolong share guys. Tolong share guys. Okay, stay guys sambil dah belajar bahasa. Okay, follow. Dan Ba, kalau Ba boleh Ba. Pening kepala I. Jom bercinta sebelum kahwin. Oh my gosh. Apa ni? Matur hun bak hi. Apa tu you? I tak tahu. Hi Steven. Sedap. Hai Panda. Sedap. Okay. YB, you jangan nak kick I kill you. You all stay in room Ila, okay? For 500 view sambil-sambil tek-tek love, tek-tek hati Ila. Muah. Lu jangan, siapa keluar nanti I semua. Dah. Nikah. Mana nikah? Milawi tu. Mana? Ada gambar perempuan tu. Ya. Image. Ambil ni apa-apa. Guys, tolong stay guys. Bantu dulu. Apa ni? Asyik. Hai Ari. Hai Adi. Ada hagi.